Terengganu menjadi negeri ketiga selepas Johor dan Kuala Lumpur menerima Al-Quran Braille Digital QDB untuk dimanfaatkan 150 OKU cacat penglihatan. Pemberian secara percuma itu dijayakan oleh Pertubuhan Kebajikan Syafa Terengganu dengan kerjasama Permai Hotel Kuala Terengganu. Dan ia sebagai tanda prihatin kepada golongan OKU dari Persatuan Orang-Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Cawangan Terengganu. Dengan adanya Al-Quran Braille Digital ini, ia lebih memudahkan golongan istimewa berkenaan membacanya di mana sahaja kerana ia ringan, ringkas dan mudah dibawa serta mempunyai ciri-ciri moden sampingan dan terjemahan. Menurut penasihat program Wakaf QDB, Dato' Hamzah Muhammad Jamil, Al-Quran Braille Digital telah membuka satu lembaran baru buat OKU cacat penglihatan di Malaysia supaya celik Al-Quran. Yang kita inginkan bagi merealisasikan program ini adalah bantuan ataupun sumbangan daripada pihak korporat, NGO dan juga komuniti untuk sama-sama kita merebut peluang untuk mengejar amal jariah melalui sumbangan wakaf Quran Digital Braille ini. Sementara itu, Presiden Pertubuhan Kebajikan Syafar Fauziah Sheikh Omar berkata sebanyak 20 naskah Al-Quran berkenaan turut diberikan kepada saudara baru golongan OKU cacat penglihatan daripada Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Terengganu. Beliau turut menyeru orang ramai agar turut sama menyumbang Al-Quran Braille Digital ini kepada golongan yang memerlukan. Setiap Al-Quran Braille ini berharga RM400. Jadi saya merayu kepada orang ramai dan korporat-korporat yang dapat membantu kita untuk mengedarkan Quran ini. Kalau sebolehnya, kena saya setiap OKU penglihatan di Malaysia ini dapat sebuah Quran Braille ini. Majlis pelancaran dan penyerahan Al-Quran Braille Digital berkenaan disempurnakan oleh Yang di-Pertua Dun Terengganu, Datuk Muhammad Zubir Embung.